Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena dilimpahkan dunia dan rahmat olehnya kepada kita untuk berada di bulan yang mulia dan juga berada di tempat yang mulia. Kemuliaan bulan ini adalah disebabkan oleh karena orang yang mulia lahir di bulan ini. Junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang beliau sendiri menceritakan tentang peristiwa kelahirannya. Bukan hanya dijelaskan tentang hari apa beliau lahir, tetapi diceritakan oleh beliau apa yang berlaku ketika malam kelahiran beliau. Adalah perkara yang biasa kalau seseorang tahu bila dia dilahirkan. Tetapi perkara itu menjadi luar biasa kalau ada suatu peristiwa besar yang terjadi pada kelahiran seseorang. Baginda Rasulullah SAW menceritakan tentang kelahirannya dengan dua peristiwa besar, supaya kita mengetahui makna malam kelahiran beliau, supaya tidak sama hari kelahiran beliau dengan mana-mana kelahiran orang lain. Beliau menceritakan beliau menceritakan tentang kelahirannya dengan mengatakan, "Ana bisyaratu akhi Isa." Saya ini adalah kabar gembira yang disampaikan oleh Nabi Isa. Yani beliau menceritakan kelahiran saya, kedatangan saya didahului dengan berita yang sudah disampaikan oleh Nabi Isa. Berapa jarak antara Nabi Muhammad dengan Nabi Isa? Lebih kurang 500 tahun lebih. Hal ini direkodkan oleh Allah dalam Al-Quran dalam surat As-Saff. Dalam surat As-Saff, ketika Nabi Isa memberitahukan kepada Bani Israel, wa mubasyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Dan Nabi Isa yakni menyampaikan kabar gembira kepada pengikutnya akan seorang rasul yang akan datang setelah Nabi Isa, namanya Ahmad. Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi ketika menafsirkan tentang apa itu Ahmad. Ahmad ini artinya yang paling banyak memuji atau yang lebih terpuji berbandingkan sesiapa yang terpuji. Itu Ahmad. Apa artinya Ahmad? Yang paling banyak memuji atau yang lebih terpuji dari sesiapa yang terpuji. Itu dalam bahasa Arab ada sighah tafdhil namanya. Beliau dikatakan orang yang paling banyak memuji, tiada sesiapa yang paling banyak memuji Allah melebihi daripada Rasulullah. Oleh sebab itu dinamakan Ahmad. Dan beliau adalah yang lebih terpuji berbandingkan sesiapa yang terpuji. Tiada sesiapa yang memiliki kepujian kecuali beliau lebih terpuji daripada sesiapa pun juga. Maka dinamakan Ahmad. Muhammad lain lagi. Muhammad artinya yang banyak dipuji. Muhammad artinya yang banyak dipuji. Tiada sesiapa yang banyak dipuji oleh Allah melebihi daripada banyaknya Allah memuji kepada Nabi Muhammad SAW. Maka beliau diberi nama Muhammad. Dan namanya tidak lepas
daripada arti memuji kepada Allah atau dipuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab itu kata Hasan bin Thabit mengatakan tentang Rasulullah, wa syaqqal ilahu isman nabiyyi min ismihi. Allah itu mengambil nama Nabi daripada namanya Allah. Macam mana diambil nama Nabi daripada namanya Allah? Fadul arsy mahmudun wa hadha Muhammadun. Allah yang maha terpuji, Nabi Muhammad adalah orang yang banyak dipuji. Mahmud, Muhammad, asalnya daripada Hamidah. Faham dong? Ini bulan kelahiran Nabi Muhammad SAW. Katanya, ana bisyaratu akhi Isa. Saya kabar gembira yang disampaikan oleh Nabi Isa sebagaimana dalam surat As-Saff. Kemudian, wa inna ummi, ibu saya ketika melahirkan saya melihat cahaya yang menerangi istana Kisra di Persia dan istana Busra di negeri Syam. Nabi lahir di mana? Di kota Mekah. Berapa jauh kota Mekah dengan Persia? Allah, mungkin ribuan kilometer. Kita nak guna teleskop pun susah, kita nak persis dengan istananya. Tapi ini lah pakai teleskop, wala pakai alat wala ada teknologi pun masa itu. Kata Nabi, ibu saya ketika melahirkan saya melihat istana Kisra di Persia, istana Busra di negeri Asyam. Istananya nampak. Maksudnya apa? Simbol agama yang akan dibawa oleh Nabi yang dilahirkan pada malam itu akan sampai ke dua negeri. Kenapa dua negeri? Sebab masa itu dua negara yang mempunyai super power dalam kekuasaannya untuk melebarkan kuasanya hanya dua saja, Persia dan Romawi. Dua negara yang berkuasa untuk memperluas kuasanya diberikan isyarat oleh Allah malam kelahirannya. Ini agama orang agama yang akan dibawa oleh orang yang lahir ini akan sampai menaklukkan kepada dua negara itu, Persia dan juga Rom. Ini kejadian alami yang terjadi pada malam kelahiran Nabi Muhammad SAW. Yang kedua, baginda memberitahukan tentang ketika ditanya tentang puasa hari Itsnin. Ya Rasulullah, apa hukum puasa pada hari Itsnin? Nabi bersabda, hari itu aku dilahirkan, hari itu juga wahyu diturunkan oleh Allah kepada aku. Dzakal yaumul ladzi wulidtu fihi wa unzila ilayya. Itu hari kelahiran aku dan hari kenabian. Dan kelahirannya diikat dengan kenabiannya, kelahirannya dikaitkan dengan kejadian yang luar biasa, maka ianya bukan sembarang kelahiran. Maka dengan demikian bulan ini bulan mengingatkan kita kepada kelahiran orang yang istimewa. Maka hendaklah kita mempersiapkan diri untuk memahami lebih dekat tentang beliau, tunjuk ajar beliau, akhlak beliau, nilai-nilai murni beliau, dan juga sikap beliau, supaya kita menjadi umat yang berbangga dengan Nabi yang kelahirannya membawa cahaya ke alam semesta. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala anugerahkan kepada kita kesungguhan untuk menghayati sirah Nabi dan dapat kita menerjemahkan dalam kehidupan kita keseharian, insyaallah. Amin. Allahumma amin. Nikmat yang kedua, kita berada di rumah Allah di Masjid Al-Amin, dan nama Al-Amin pun mengingatkan juga kepada nama Nabi Muhammad SAW yang diberi gelaran Al-Amin. Alhamdulillah, dengan nikmat ini mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala setelah memberi nikmat kepada kita menyempurnakan nikmat ini dengan kita mendapat ilmu, mendapat fadilah i'tikaf, mendapat kebaikan, mendapat sakinah, mendapat
rahmah, mendapat bersama dengan malaikat, dan mudah-mudahan segala kita punya hajat dan doa ditunaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin.